Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat curry puff. Tepung gandum campurkan dengan sedikit garam dan buatkan lubang di tengahnya. Panaskan minyak masak dan curahkan ke atas tepung tadi. Gaul sebati dan jadikan seperti serbuk roti. Curahkan air sejuk dan uli sehingga mendapat duh yang tidak melekat di tangan. Kalau masih keras, tambahkan sedikit air lagi ya. Dan simpan duh dalam plastik selama 15 minit. Kemudian bulat-bulatkan. Yang selebihnya simpan balik dalam plastik untuk mengelakkan kering. Canai duh dengan nipis dan letakkan inti. Kemudian kelimlah dengan kemas. Ulangi proses ini sehingga habis. Dan kemudian goringlah dalam minyak yang panas sehingga masak keemasan. Bolehlah diangkat dan ditoskan. Siap! Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat inti curry puff. Panaskan minyak masak. Tumiskan bawang besar dan bawang putih sehingga harum. Saya gunakan rempah kari daging. Campurkan bersama dengan sedikit air. Jadikan paste yang pekat. Masukkan ke dalam tumisan. Kacau dalam api perlahan sehingga rempah sedikit garing. Baru masukkan daging. Masukkan sedikit air dan masaklah sehingga daging empuk. Kemudian masukkan ubi kentang dan kalau terlalu kering boleh tambah lagi sedikit air. Dan biarkan kentang empuk sepenuhnya, baru masukkan garam. Akhir sekali, masukkan daun sup dan daun bawang. Kacau rata, matikan api. Siap! Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak buat roti sardin gulung. Sardin dilecekkan sedikit. Kemudian masukkan perahan jus limau untuk menghilangkan hanyir. Masukkan bawang besar, kalau nak tambah cili pun boleh. Sementara tu kita minum dulu Coco Trim sebelum sarapan. Untuk kenyang lebih lama, kurus dan kulit glowing. Gelekkan roti dan letakkan inti sardin di atasnya. Gulung dengan kemas. Bahagian paling hujung saya sapukan telur sebagai gam untuk mengelakkan terbuka. Bahagian lain pun saya tak celupkan telur, hanya sapu untuk mengelakkan serapan minyak yang banyak. Kolekkan dalam breadcrumb dan sedia digoreng dalam minyak yang panas sehingga masak keemasan. Balik-balikkan. Bolehlah diangkat dan ditoskan. Siap!